Assalamualaikum. Apa khabar semua? Timun kereta Thailand. Pada hari esok, kami sekeluarga akan berangkat ke Thailand untuk bercuti panjang selama 2 minggu. Oleh itu, hari ini kami makan apa yang sempat sebelum terlambat. Yang saya sedang makan ini ialah peria mentah. Saya bagi suami saya cuba makan. Dia cakap sedap. Tengoklah muka dia. Kalian nanti boleh cuba makan tau. Ini ialah buah bangla. Cabai benggala. Sarapan pagi kami. Cabai benggala ni baunya segar gila. Sambil makan, sambil menikmati pemandangan. Makan cepat-cepat, banyak kerja menanti. Sebelum pergi melancong, saya tanam semua bawang merah. Bila kami dah balik nanti, dan bawang ni mesti dah tinggi dan boleh dimakan, insya-Allah. Buah labu, tak pasti nak petik ke nak simpan. Buah-buahan dan sayur-sayuran yang saya korek dari peti sejuk saya. Alhamdulillah, kami sekeluarga suka sangat makan labu kuning. Kesemua buah yang saya jumpa dalam rumah, saya buat jus. Kecuali buah hati saya. Mesin ni tidak perlu letak air yang keluar, semuanya jus buah tulen. Jangan lupa letak sikit garam, baru rasanya mantap. Jika kami minum tak sempat habis hari ini, kami akan simpan dalam peti ais beku. Sudah tentu anak raja diutamakan. Masa untuk kisar cili pula. Cili, bawang putih dan gula. Kisar sebentar saja. Setelah selesai kisar, letak dalam balang kaca, kemudian simpan dalam peti sejuk. Ini boleh tahan sehingga setengah tahun. Sebotol jus dan kesemua sayur ni saya nak bagi jiran sebelah. Alhamdulillah, dah selesai dengan kerja bahagian makanan. Bahagian 2 nanti persiapan untuk bagi kebun kami kerja.